بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para maaf ah, para pelajar para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini Jumaat 1 Mac 24 bersamaan dengan 20 Syaban 1445 kita teruskan pengajian kita dalam kitab al azkarun nawawiyah al azkarun nawawi kitab zikir-zikir dan bacaan yang dikumpul oleh al imamul hafizun nawawi rahimahullahu taala wa radhiyallahu sambungan kita dalam bab kita masih lagi dalam bab babul madhi bab pujian boleh tak kita puji orang Ataupun wak, Bilakah dilarang memuji orang Jadi ada dua kategori Ada pujian yang dibenarkan Dan ada pujian yang dilarang Alhamdulillah dalam CD yang lepas Kita dah bincang dua-dua Dua-dua pandangan Mana ada tempat dilarang Kalau sekiranya Kita puji dia menyebabkan dia jadi takabur ha, Dia jadi bangga Bangga diri Jadi sombong Maka haram kita puji dia Ataupun Bila dipuji Menyebabkan orang itu makin Zalim Sebab dia kata dia baik Semua geng-geng dia kata dia baik Ini juga risiko besar tapi kalau kita puji dia menyebabkan dia makin bertambah aktif untuk berdakwah, rajin buat kerja, bukan riak bukan takabur tapi dia panggil tasjii galakkan macam pelajar-pelajar kita yang dapat nombor satu kita panggil dia naik atas pentas terima CJ anugerah bagi hadiah menyebabkan dia semakin rajin itu tak apa jadi maknanya ada waktu kita dilarang memuji orang sehingga Nabi SAW dalam hadis lepas Nabi kata tak ta unuqa sahibik bila dia puji orang macam kita ni potong kepala kawan tu. Seorang so, sahabat pula dia ambil pasir. Dia tabur atas muka orang yang muji. Tengok ada? Maka sambungan di sini muka surat 9498 kitab kitab terjemahan bagi kita Arab masih lagi dalam bab eh uh, tengok hadis yang ke 794 ini kita Arab kita Melayu terjemahan tengok muka surat 98 di atas sekali tulis tajuk tajuk pujian kepada orang yang beri sedekah beri sumbangan orang ni buat mari sumbangan ke pondok kita dia bagi sejuta untuk buat pondok baru dia bagi sepuluh ribu untuk beli, beli kitab kepada pelajar-pelajar dia bagi banyak banyak yang betul dia bagi sumbangan untuk kebajikan boleh tak boleh kita puji dia elok ke tak elok comel ke tak comel kalau kita puji kita kata Alhamdulillah bangunan yang telah diberi sumbangan oleh Fulan bin Fulan Ha, dengar ni Dengar kata-kata Imam Al-Ghazali Rahimahullahu ta'ala Ghazali kata apa? Qala Abu Hamid Al-Ghazali Rahimahullahu ta'ala Fi akhiri kitab zakah Min al-Ihya Tulis Abu Hamid Nama dia Muhammad Bin Muhammad Bin Muhammad Al-Ghazali Orang panggil Imam Ghazali Dia mati pada tahun 505 Hijri Tulis pelajar Setiap pelajar ni pelajar baru ni Pelajar baru Beli pensil eh Jangan beli pen Guna pensil Tak kira pensil Hak pencet ke Pensil hak Hak gorek ke Yang penting guna pensil Untuk tanda Kalau salah kita boleh sapu Boleh padam Kalau guna pen Kau dengan habis kita Kita orang tua Pakai juga ni jadi kalau pelajar-pelajar pakai pendoh... Itu dia panggil... Tidak melalui proses... Etika... Telakia menuntut ilmu... Ha, kena belajar lah... Beli pensil... Tulis tajuk dia... Hukum... Uh, memuji orang yang bagi infak... Bagi derma... Puji... Orang yang bagi derma... Bagi sumbangan kepada kita... Ha. Abu Hamid Al-Ghazali mati pada tahun 505 dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Dalam bab zakat dia kata apa? Idza tasaddaqa insanun bi sadaqatin Apabila seorang beri sedekah dia tak kira dia bagi sumbangan ke, dia bagi wakah ke, bagi zakat ke, bagi derma ke. Yang pentingnya dia bagi, bagi apa? bagi sumbangan kepada kita. Ha, itu dia panggil, yang penting dia bagi bagi sumbangan. Orang panggil bagi sedekah. Maka apa sikap kita kepada dia? Apa sikap kita kepada orang yang bagi sedekah tadi? Maka sepatutnya bagi yang orang yang bertugas mengambil sedekah itu melihat dan memerhatikan keadaannya. Ha, kita tengok. Orang ni paise mana? Kategori mana ni Dermawan kita ni kategori mana Kategori suka puji Orang kelantai kata makai po Makai eh? Ha? Ha, mudah kena Apa ni jet Ataupun dia tawar Kita puji dia biasa relax ya. Ha, tengok keadaan Apabila yang mendorongnya Untuk mengeluarkan sedekah adalah kerana dia termasuk orang yang suka dipuji Tanda molek. Dia ni suka cari glemo. Dia orang mari pak kita ni bagi sumbangan 200 je. Ya. Tapi nak bergambar sendiri dengan Abu Anas. Oh, contohnya. Ha, tak. Saya tak mau seluah kau pejabat. Berapa tuan nak bagi? Kalau 20 ribu pun sabar. 200 ringgit ya. Tapi sampul tu mau ambil. Ha. Jadi masa jenis cari like, cari like kau eh. Cari like memang cari glamour. Macam mana sifat orang ni? Nah, itu dia. Dan sedang mencari pujian dengan sedekahnya tersebut. Dia sedekah kerana nak cari pujian. Bagaimana sikap kita? Nah, tanda pelajar, ini penting ni. Maka dianjurkan bagi petugas yang menerima sedekah itu untuk menyembunyikan sedekahnya kerana dia berhak untuk ditolong daripada kezaliman. Sedangkan mencari pujian dalam perkara baik yang kita buat adalah termasuk dalam kategori kezaliman. Masya Allah. Hebat Imam Ghazali. Hebat ke tidak? Kita ni pelik pula. Tengok orang suka glamour agak, Pakai glamour juga kita pun. Ha, tak boleh. Kita kena bantu dia. Biar ikhlas. Jangan duduk main lagu ni. Tak boleh. Ni nak dengar cerita ada seorang dia mari derma seribu ringgit satu ribu ringgit tapi dia beria-ria sangat nak resip nak resip saya nak nak resip logo pondok dia ada ada apa ni resip tu mesti ada lambang pondok ditanda tangan ni terima kita kata tak apalah mungkin dia nak lepas cukai dia punya pendapatan kita berilah muka dia nak muka tahu apa jadi tak lama lepas pada tu Surat tadi Sampai kau pejabat Almarhum Tok Guru Di SUK Dia lagi minta balok Minta kawasan saya balok Konon-kononnya dia ni sudah bagi sumbangan kepada pondok sungai durian Kata jual aku dia ni Jadi orang, orang, orang senik kan apa Atang bagi tengok Dengan seribu dia bagi ke pondok Dia mari minta balok Kita kata janganlah jual saya nah, Nak resikkan tu Tidak elok benar apa yang dikata oleh Imam Ghazali rahimahullah kalau napa orang itu cari glamor nak beria-ria saja nak bermuka-muka jangan layan awak nak bagi derma masuk ni tabung tak nak bagi derma kita tak boleh paksa orang ha, tengok jenis orang kategori yang kedua tulis nombor dua apabila mengetahui bahawa orang yang bersedekah sebut tidak sedang mencari pujian dan tidak bertujuan demikian maka sepatutnya petugas mengucapkan terima kasih kepadanya dan memperlihatkan sedekahnya kepada orang ramai eh ada setengah orang ni kalau dia bagi sedekah dia tak bagi tahu pada orang kita cek di Facebook dia tak ada tengok dia punya media sosial tak tak ada dia tunjuk dia bagi sedekah pada orang ha, jadi orang ni untuk nak menyatakan kebaikan dia nak menzahirkan ihsan dia nak supaya orang tak cakap dia ni bakhil aji bakhil kata orang aji kopi kita tolong derma tolong tayangkan alhamdulillah pak aji sekian-sekian telah bagi sumbangan pondok yang sebanyak 50k rm elok kita buat biar orang kata, oh dia ni derma wei rupanya Bro, naik kereta biasa-biasa saja pergi masjid pakai selipar Jepun ya. Eh? Selipar Jepun kau eh. Ya betul pakai selipar lah, pakai selipar. Ha. Tapi dermawan. Orang ni boleh kita zahirkan sekiranya dia tak marah. Ada setengah orang ni beria-ria sangat. Dia minta Ustaz Abu Anas rahsiakan sedekah saya. Ia ni kita tak akan bagi tahu. Allahu Akbar. Tak akan bagi tahu sebab itu hak dia dia kata Allah Ta'ala tahu malaikat dah catat tak perlu lagi manusia tahu Allahu Akbar baru ni satu family datang ke pondok kita dengan seorang peguam Lawyer mari saya kata kenapa datang dia kata kami datang ni sebab adik-beradik dia meninggal di Kuala Lumpur waktu dia duduk simpan ketah-ketah resmi ini ada satu selah kertas dia tulis dia wakaf sebuah bilik di apa ni bangunan Ummu Salamah di Pondok Sungai Durian wakaf ingat ke waris dia mari nak minta claim lah buat ratus ribu satu ribu lembek juga kita mari minta kita habis datang ni kenapa tak ada lah kami datang ni nak bagi tahu bahawa tuan penama ni Allah Allah Taala Allah yang ghafirlah telah meninggal dunia dia sudah mati surat wasiat ni kita jumpa dia tulis atas meja Anak kata Masya Allah Tabarakallah Lepas dia mati Baru keluarga dia tahu ha, tengok. Dan anak pun Nak buka rahsia Buka pun tak apa dia dah mati waktu kita buat bangunan ni bangunan wakaf ni pondok orang tua anak elan macam ni lah lepas kuliah kita elan buat poster tiba-tiba dia masuk akaun dia kata saya nak tapak tapak bangunan nak wakaf situ dia masuk lebih daripada 100 ribu ringgit RM dia masuk dia tunjuk resik lah kita kata jazah Allah khairah Allah Ta'ala angkat darjah dia Allah Ta'ala kabulkan tem, Jadikan serkah dia itu sebagai Peneman dia dalam kubur Dan peneduh dia Di akhirat nanti Amin ya Rabbal Alamin Dia mati baru orang tahu Ada orang macam itu hmm. Ada orang lain Bagi sedekah seratus ringgit Allahu Akbar Penuh telefon kita doa atar sik ringgit tak apa lagi Sepuluh ringgit Atar sik lagi ha, hmm. Jadi Baik Orang macam ni, orang yang bagi sedekah sikit tapi dia antar sik. Kita apa apa perasaan kita yang menerima resik ni? Ni nak ajar kepada anak-anak. Kamu akan jadi pendakwah masa depan insya-Allah. Akan jadi ustaz, imam, tuan guru, ha? Tapi jangan cari glamor. Bagi anak, ada dua dua perkara. Orang yang hantar resik ni dua perkara. Yang pertama dia nak pastikan benda tu sampai. Ha. Yang kedua biasanya admin kita ni waktu dia rajin dia akan jawab. Tengok resit walaupun puluh ringgit dia, dia atar stiker jazakallahu khaira. Bukankah itu doa? Ada setengah orang ni dia tak mau dia kata sedekah rahsia itu lebih lebih aula. Jadi kita bersangka baiklah dengan semua orang. Kita bersangka baik dengan semua orang insya-Allah. Yang penting kesimpulan daripada kata-kata Imam Ghazali ini rahimahullahu taala kita tengok orang kalau orang tu cari glamour jangan layan kalau orang tu ikhlas tawaduk kita upkan dia kalau perlu itu pun kalau dia tak kalau dia izin kalau dia kata tak ayah ni ada setengah orang ni bila dimaklumkan dia sedekah sekian dia PM bagi ustaz tolong delete gambar saya bagi demo tadi ada orang tak nak dia yakin dengan janji Allah dia yakin malaikat yang sedang menulis kenapa kita sibuk duk tanya-tanya di Facebook Allahu akbar semoga Allah taala kabulkan semua sedekah Allah taala angkatkan darjat para dermawan yang telah Beri sumbangan melalui kita untuk pondok ni kau untuk mana-mana yang anak kutik derma yang hidup atau yang telah mati Allah taala kabulkan Allah taala terima amalan mereka Allah taala ganti rezeki yang baik murahkan rezeki pada dermawan dan jadikan sedekah-sedekah itu sebagai harta mereka, aset mereka, peneman mereka dalam kubur dan peneduh mereka di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita pindah cerita orang lain pula. Kata Syekh Sufyan sauri Tengok. Muhasabah diri kita sendiri, kita cek diri kita. Kita ni suka glamour ke tak suka glamour? Kata Syekh Sufyan Al-Thawri Rahimahullah Man arafa nafsahu Sesiapa yang mengenali dirinya dengan baik Kita tahu kita ni hamba Allah Kita semua ni berhajak kepada rahmat Allah Ta'ala Kalau kita sombong pun kita akan masuk dalam tanah Maka pujian orang lain tidak akan membahayakannya Orang yang puji kita <tuh> Biasa Orang keji kita pun tak ada masalah tapi kalau kita tak kenal diri kita, sekali orang eh sekali orang puji kita, tuf, melambung naik. Mau kenal kata kata gembur kenal. Sekali orang coket dia, nah, oh bunyi. Kenal eh? Nah. Mau dia sepak dia. Astagfirullahalazim, Mu sepak kata. Zalim kamu. Ha. Sekali nak coket dia, tak apa, jangan sepak dia, dia makhluk Allah, jangan. Ha. Jangan nak Haiwan apa saja pun jangan kita kena. Kecuali haiwan berbisa yang berbahaya bagi kita boleh matikan dia. Ya. Eh? Ha, jangan kena ke om. Mana ada manusia ni? Kalau orang puji dia naik kakak. Tak. Tak tak mandi tiga hari kembali. Ada setengah orang kalau orang puji dia biasa ya Allah. Aku ni al-faqir Allah. Berjalan bawa taki septik siang malam. Semua kita bawa taki septik ke tak? Bawa kat mana bawa? Eh, kau tak bawa. Bawa, -bawa belaka. Ha, nah, jadi kalau kita sedar diri kita, supian kata tak apa. Tapi orang yang tak sedar diri, oh ni punuh, ni, punah. Dia akan jadi sombong takabur Baik, sekali lagi kita balik kepada Ghazali. Ghazali kata apa pula? Berkata Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah, Masalah-masalah kecil sebegini sepatutnya diperhatikan oleh orang yang ingin menjaga hatinya. Bukan kecil itu remeh lah. Dia panggil daqaiq. Daqaiq mananya benda-benda halus. Ia mengancam keikhlasan kita. Mengancam hati kita. Itu maksud dia. Tulis mula terjemahan. Bukan benda-benda kecil lah. Benda-benda halus yang perlu diperhatikan seperti ini maknanya nampak kecil tapi sekali orang puji hilang ikhlas kita segala orang puji riak takabur kita nampak kecil masalah-masalah kecil yang sulit yang halus seperti ini sepatutnya diperhatikan oleh orang yang ingin menjaga hatinya kerana amalan anggota badan dengan tidak memerhatikan masalah-masalah halus yang teliti seperti ini akan menjadi bahan tawanan syaitan dan sia-sia kerana banyak yang dilakukannya pernah dia buat kerja tapi sedikit manfaat. Apa dia maksud? Li kasrati ta'abi wa qillatin naf'i. Tulis. Kasratu ta'ab qillatun naf'. Kita buat kerja letih, manfaat tak ada. Hei, Daripada pagi sampai gelap kita tunggu. Rumah orang kena banjir. Basuh juga, basuh juga. Perlu pelah kita. Punggah air. Letak sabun, main seluk. Sudah-sudah basuh. Duk selfie di rumah orang tu bangga. Inilah kerja kami hari ini. Oh, sombong tak kabur. hilang habis pahala dia. Rugi tak rugi? Kasratut ta'ab, tulis. Wa qillatul manaf Maknanya ada orang yang penat kerja tapi manfaat tak ada. Penat kerja manfaat tak ada. Maknanya kita buat kerja daripada pagi sampai gelap tulu orang tapi kita tidak dapat manfaat pahala sebab tidak ikhlas. Ish. Rugi tidak? Ha. Allahu akbar. Ini sama juga halnya dengan ilmu. Yang dikatakan bahawa mempelajari salah satu cabang keilmuan lebih baik daripada beribadat selama setahun kerana dengan ilmu ini ibadat sepanjang umur akan menjadi hidup sebaliknya tidak memiliki ilmu bererti ibadat sepanjang umur akan mati dan tidak bermanfaat itulah yang berbahaya sekali. Eh. Hey, ada orang buat ibadat banyak. Buat ibadat kuat. Dua berzikir pak pak ho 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 tak ikut sunnah Nabi. Ugi tak ugi dia, ugi. Tapi kalau kita buat amal ikut sunnah Nabi kita ajar dengan disiplin dengan dengan kebaikan, insya Allah. Pada tu lah kata tulis kata ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu al iqtisadu fi sunnati khairum min tamadi fil bid'ah fil istihad al bid'ah berpada dengan sunnah walaupun sedikit lebih baik kita bersungguh buat kerja penak ke diri tapi ikut tidak ikut sunnah Iaitulah ikut yang bida'ah ah. kita kata rugi tuan-tuan kita nak rugi kau untung nak untung buat sikit boleh pahala banyak Iaitulah ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Baik, sekarang kita berpindah kepada tajuk lain pula bab memuji diri sendiri. Ha ni bahaya ni. Kita arak kata bab mi'atin wa babu madhil insan nafsahu wa zakara mahasinahu. Haa. Tulis ni, dia tak tulis sini. Bab memuji diri sendiri dan menyebut-nyebut kebaikan yang kita buat. Ha, boleh ke tak boleh? Tengok hadis. Nak kata tak boleh total, ada hadis kata boleh. Nak kata boleh 100% ada hadis yang melarang. Jadi kita ambil jalan tengah. Firman Allah Taala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fala tuzakku anfusakum." Maka kamu janganlah mengatakan diri kamu suci. Allah Ta'ala larang dalam ayat ini Suratun Najmi ayat 32 Allah Ta'ala larang kita puji diri sendiri Aku orang baik, aku orang ju Aku orang soleh, aku orang lawa Aku orang semak, tidak boleh apa Aku orang pandai, pandai Tidak Allah Ta'ala Hua a'lamu bimana Tengok ayat akhir Tuhan kata Hua a'lamu bimana taqa Allah yang tahu siapa yang betul-betul bertakwa Kalau saya buah saja bertakwa Tak usah Buat malu korang I'lam anna zikra mahasin nafs darban Ketahuilah Tengok kita Memuji diri sendiri ada dua jenis Haa dengar Orang yang puji diri sendiri ni ada dua kategori Yang pertama Mahmud ma Mazmum Yang tercela Perbuatan dicela oleh syarak Wa mahbub Dan terpuji ha, Jadi Dua-dua tu ada. Ada yang dicela, ada yang dipuji. Macam mana cara? Tengok kita. Yang pertama. boleh. nombor satu Mazmum. Memuji diri sendiri yang tercela. Ha, larangan kita puji diri kita. Bila apabila dilakukan untuk membanggakan dan menyombong diri terhadap sesama makhluk ha, tak boleh tak boleh banyak lagi dia kata yang pertama yang dilarang itu lilif tikhar nak bangga oh saya fulan bin fulan sekian-sekian kita puji sebab kita nak bangga lah yang kedua menyombong diri orang lain itu lekeh belakang saya orang hebat Aduh. Kita jumpa dah ni. Aku ah, cerita dah sekali kan. Waktu kita budak-budak tu, -budak ada seorang pak cik tu. Dia di kedai sungai raya tu. Orang panggil Mak Gembira. Budak-budak ni suka mari. Masa tu tanya dia, "Ustaz, eh pak cik, siapa dia orang yang paling hebat di kawasan ni?" Dia, dia dikata dia. Oh, budak-budak ni boyak. Oh, betul betul. Orang lain tak hebat pakcik hebat. Belanja air. Ha, kata tua orang tua ni. Ha, itu tak boleh. Lagi. Tulis nombor tiga. Dia tak tulis sini. Wattamayuz anil akran. Nak so nampak dia tu lebih hebat daripada orang lain. Tidak. Maknanya. Kalau kita puji diri kita untuk bangga. Untuk nak membesarkan diri. Nak suruh so nampak dia hebat orang lain lelaki like, Maka itu mazmum Termasuk dalam pujian yang dilarang ha, Tulis nombor dua Tulis letak nombor Yang kedua Memuji diri Yang dibenarkan oleh syarak Dipuji mazmum ma, dipanggil Dia panggil ma, apa ni uh, Mahbub yang diizinkan oleh syarak Tulis nombor satu Apabila di sana ada kemaslahatan pada agama Maksudnya kita kena, pasal kena kenal diri kita Kita kena perkena diri kita Seperti untuk amar ma'ruh dan yang mungkar eh, Kita tengok orang yang buat maksiat Kita pergi larang Dia pun celik mata Siapa awak? Ah kita kena perkena diri kita Maaf dah Saya ni Pak Imam di kampung ni Saya ni ustaz sini tak apa kita sebab kalau tidak dia tak dengar betul tak? tak dia tak ataupun untuk menasihati nasihan kita nak nasihat ke orang kita kena bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan saya ni minta maaf lah tak. saya ni bekasan pelajar pondok sungai durian beberapa saya pun cemerlang oh, jangan beritahu oh, apa-apa tu malu kau kan jadi saya tegur perbuatan ini tidak baik Ayat boleh Menunjukkan sesuatu kemaslahatan Kita nak nak ajar orang Ataupun mualliman Ataupun dia guru Pendakwah Ataupun dia panggil muadib Sesuatu yang nak, nak ajar adab kepada orang Ataupun nak beri nasihat kepada orang Atau memberi tazkirah memperbaiki hubungan dua hal dua dua hal dua, hala, dua hala, pihak yang sedang ber, berkelahi ha untuk membela diri daripada keburukan dan sebagainya maka boleh kita kita perkenalkan diri kita ni macam-macam orang ni ni cerita ni jadi contoh pula tak ni kayak tak boleh puji ni macam nak puji diri dengar cerita ini bukan nak puji tapi kita nak cerita pada pelajar. Satu masa sungkuumpul orang ni di duk attack. Dia kata Abu Anah tu duk mengajar kita tak ada sanak. Oh, tak ada sanak. Dia kata sanak dia ni biasa sangat kali. Dia ni ada sanak. Sanak pakai sebelah ada, sanak sogi ada, sanak tu ada sanak dia ada. Tapi sanak buah apa banyak. Dia kata, eh dia ni, dia attack aku. Kita tak kacau pun dia, tak kenal pun dia. Tapi dia atam hari. Akhirnya, anak bagi ke seorang sahabat, editor majalah. Al-Ustaz nama majalah. Di waktu bit sanak kita, daripada Abu Anas ni sapa ke Imam Bukhari sampai ke Nabi SAW, sebar. Lepas pada tu senyap, tak kata apa. Ha, jadi ada kalanya kita perlu bagi tahu untuk nak tutup mulut orang-orang yang tak apa cedik tapi kalau dia tetap bodoh dia oh, tak selayah ada juga jenis bodoh telajak jadi kita tengok keadaanlah. ada kalau kita perlu perkenal diri supaya orang dengar nasihat kita kalau perlu kalau tak perlu tak payah baiklah ha. maka di sini tengok kita Seseorang memuji di sini dengan meniakkan seperti di atas Agar dapat lebih diterima dan dijadikan pegangan Atau dengan mengatakan misalnya Perkataan yang aku ucap ini tidak akan kamu dapat pada ucapan orang lain Kerana itu perhatikan baik-baik Contohnya kita nak bagi tahu kepada orang ni Benda ni orang kita dapat kajian yang kita buat Eh dengan molek Orang lain tak cakap benda ni saya nak bagi tahu. Boleh kita bagi tahu gitu. Bukan niat sombong, niat nak nak suara dengar. Itu dibenarkan. Mana dalil? Dalil boleh kita puji dengan SOP. Jangan sombong, jangan takabur, jangan hagah. Dalil-dalil yang masalah ini cukup banyak. Seperti sebenar Nabi sallallahu alaihi wasallam Anan nabiyula kadzib ana ibn Abdul Muttalib. Nabi kita baca syair. Aku nabi, bukan dusta aku ni anak cucu Abdul Muttalib tulis tulis apa kata-kata ini diambil dari Bukhari Muslim Nabi kita bersabda ana sayyidu waladi adam yaumal qiyamati wala fakhra aku ni penghulu anak adam pada hari kiamat bukan sombong tulis ini dalam riwayat Muslim Nabi SAW bagi tahu ana awwalu man anhu al-ard. Akulah orang yang mula-mula sekali terbuka kubur untuk keluar datang dunia ni di akhirat esok. Ha? Hadis ni dalam Bukhari. Ana a'lamukum billahi wa atkakum. Aku orang yang paling tahu tentang Allah dan paling bertakwa di antara kamu. Jadi hadis ini juga dalam Bukhari. Inni abitu inda Rabbi. Sesungguhnya aku tidur <coughs> menginap dekat dengan Tuhan mana di bawah pemerhatian Allah Subhanahu taala. Hadis ini dalam Bukhari dan Muslim. Dan seumpamanya banyak lagi hadis-hadis menunjukkan Nabi kita sebut jawatan dia. Bukan bukan puji semata tapi nak sebut jawatan. Boleh kita sebut. Contohnya kita kata saya ni kerja saya imam Masjid Sungai Raya. Tak ada. Pensyarah sekian-sekian. Boleh lah, ya? tak ada masalah. Sebab itu jawatan kita. Kalau tidak orang tak irau kita pula. Baik. Nabi Yusuf pernah minta. Ij'alni ala khazainil ardi inni hafizun ali. Jadikan aku ni menteri keuangan menjaga perbendaharaan Mesir. Sesungguhnya aku adalah orang yang paling menjaga lagi berpengetahuan. Yusuf puji dia tidak? Dia puji tapi memang dia terpuji. Ha. Ayat ayat 55 surah Yusuf. Nabi Shu'aib ketika dia nasihat kepada kaum dia, dia kata apa? Satajiduni insya'allahu minas salihin. Ataupun ketika dia nak boleh menantu Nabi Musa. Mu akan dapat tiakunya orang baik. Ha. Ayat surah Al-Qasas ayat Ayat 27. Itu dia panggil pelajar-pelajar Menunjukkan bahawa Ada kalanya kita dibenarkan untuk menyatakan siapa kita Dibenarkan untuk kita Nyatakan siapa kita Boleh ha, Tapi jangan Macam orang-orang buka borang Sekarang ni ke kan? Tidak ada borang Iklan kerja Ada tak ada, ada jawatan kosong sekian-sekian. Ha, kita boleh kemukakan borang itu dengan CJ dan pengalaman kerja kita tak apa. Macam sana ha, ni. itu dibenarkan insya-Allah. Tengok hadis 765. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu ketika rumahnya dikepung, orang khianat kepung rumah Uthman. Seperti ini dirayat oleh Imam Bukhari dalam mengatakan Hei Usmiah kata Hei Mu ada kepu rumah aku ni Mu kenal ke aku, -aku. Mu tahu ke tidak Rasulullah Wasallam bersabda Man jahaza jaisal usrati Jaisal usrati falahul jannah Sesiapa so, yang menyiapkan bekalan tentera Perang yang susah nama dia perang tabuk maka dia akan baginya surga tanda pelajar Uthman telah sedekah dalam perang apa ni, membuat persiapan perang tabuk 750 ekor unta 50 ekor kuda 2 dinar 1000 dinar cash dibagi ke Nabi SAW Uthman kata apa? unta dia pelana unta barang-barang atas unta fi sabilillah semuanya untuk Allah masya-Allah Nabi naik atas mimbar bersabda ma darra Uthman ma fa'ala ba'dal yawm tidak memberi mudarat pada Usman apa dia buat hari ini dia ni ahli syurga tapi geng-geng jahat tu likun juga rumah dia tak lari-lari juga sedangkan Usman perkenalkan dia ni ahli syurga dengan akuan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tak iram Hmm. Osman baca hadis yang kedua tentang kelebihan dia. Waktu Nabi mula-mula sampai di Madinah, ha ni. Cerita ni ada dalam kitab ni. Cari kitab Madinah eh. Kitab Madinah Munawarah kelebihan sejarah, ana ada cerita di sini tentang Sayyidina Osman beli telaga, nama dia Telaga Rumah. Bi'ru Rumah. Nabi tengok telaga ni yang molek air tapi Yahudi kepunyaan Yahudi Yahudi ni bakhil kopi Nabi tengok Nabi kata man hafara bi'ra ra bi rabbira falahul jannah siapa dia gali ambil telaga bi'ra rumah ini bagi dia syurga saya nak Osman beli telaga ni panjang cerita weh tengok dalam buku ni hari ni kita masa nak habis ingat ke panjang masa tadi rupanya pendek ha Usman kata aku memenggali Aku beli telaga Wakaf fisabilillah Allahu Akbar Bagi dia syurga Nak apa lagi awak Tengok hadis yang berikutnya 766 Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim Daripada Sa'ad bin Abi Waqqas Bahawa ketika penduduk Kufah mengadukannya kepada Umar Dengan mengatakan Orang oh, Kufah ni jahat Dia kata Sa'ad bin Abi Waqqas ni tak betul dia kata dia semaya tak betul. Saad kata demi Allah sesungguhnya aku adalah orang yang pertama daripada bangsa Arab yang memanah di jalan Allah. Kamilah yang berperang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aku telah melakukan pada mereka solat mengikut apa yang aku tengok Nabi buat. Jadi dia puji. Saad ni orang hebat dalam bab memanah, bijak. Kita ni bidah cicok tak kena. Ha. ha. Silak-silak dia nak pindah cicak, cicak berok atas kepala dia. Kasih malu sama kawan. Ha. Hadis seterusnya kami riwayat dalam sahih Muslim daripada Ali, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, dia berkata, Demi Di zat yang memecahkan biji-bijian dan menciptakan makhluk hidup, sesungguhnya itu adalah ikrar Nabi sallallahu alaihi wasallam kepadaku bahawa tidak ada orang yang mencintaiku selain daripada orang mukmin dan tidak ada orang yang benci ku melainkan orang itu munafik. Ali kata Nabi dah bagi tahu. Siapa dia sayang kali orang mukmin, siapa dia benci kali orang munafik. Tapi puak Syiah ni bukan sayang memuja Ali, itu melampau nama dia. Tengok hadis 768 Kami diwayak dalam sahih Bukhari Muslim daripada Abi Wa'il. Dia berkata, Amrullah bin Mas'ud berkata Demi Allah Aku belajar secara terus dari mulut Rasulullah SAW Lebih dari 70 surah Surah semua berapa ada? 114 Lebih 70 Dia belajar direct dari Nabi SAW Para sahabat Rasulullah SAW mengetahui Bahawa aku adalah orang yang paling mengerti tentang kita Allah Sementara aku bukanlah orang yang terbaik di antara mereka Seandainya aku tahu ada orang yang lebih pandai daripada aku pasti aku akan mendatanginya nah, jadi ini semua ni hadis-hadis menunjukkan sahabat menyebut kebaikan dia menyebut jawatan dia menyebut kelebihan dia tak apa untuk orang kenal kalau nak puji tidak boleh nah. 769 tengok kitab kita, kita. Kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Ibnu Abbas bahawa dia ditanya tentang unta yang rusak. Ha? Unta rusak. Bukan rusak, awal kereta rusak. Unta sakit tulis tu. Eh, penterjemah kita padalah. Unta yang uzur. Ah, berjalan ngongek-ngongek tiga selenda kata orang. Haa. Dia mengatakan engkau telah datang kepada orang yang mengerti Memari tanya khabir Orang yang pakar dalam bidang ini Sakatat yakni nafsahu Maka betul lah diri dia ha. Maknanya mumari tanya Tepat dengan orang yang patut Kamu tanya Sehingga akhir hadis Kata Nawawi rahimahullah ta'ala Hadis seperti ini sangatlah banyak Semuanya dipahami Sebagaimana yang telah kami jelaskan Semoga Allah Ta'ala beri kepada kita Wa billahi taufiq Beri taufiq Hai Sikit lagi dah kita berhabis lambat ni Lepas pada ni cuti panjang kita ni InsyaAllah Tulis pelajar Babun Fi masail tata'allaku bima taqaddam Bab Beberapa perkara yang berkaitan dengan memuji diri sendiri ha, ada beberapa perkara boleh Letak nombor satu Nombor satu Kita ni tarik nombor Disunatkan untuk memenuhi panggilan dengan ungkapan Labbaika wa Atau labbaik Eh, kalau orang panggil kita Muhammad Kita kata labbaika wa Apa nak labbaik? Ya Mana dengan penuh penghormatan, penghormatan kita jawab Adam Jawab dia. La baik. Ah ha, itu Ha, baru jadi. Mana boleh kita jawab la ha. Kalau dengan ustaz la baik ya ustazi. Kalau dengan mak kita la baik ya ummah. Ha, comel. Tak aja kata lagi dah. Ha, ah dia bunyi la baik bunyi. Hai. Dua. Tolong nombor dua. Disunatkan pula apabila disambut atau seorang berbuat baik kepadanya atau melihat seorang melakukan kebaikannya untuk mengatakan ha Dia kata apa? Mana kalau orang ni buat baik pada kita. Orang yang buat kebaikan pada kita beli benda ke apa kita kata hafizakal hafizakallah boleh. Hafizakallah semoga Allah Taala jaga awak. Nah, satu Ataupun Kita kata Jazakallahu khairah Allah Ta'ala lebih kebaik Membalas kebaikan padamu dalil-dalil tentang hal ini Dalam hadis suhaya cukup banyak dan masyur So lagi dia meninggal Kalau orang mari, mari Nak jumpa kita Selepas dia bagi salam Kita jawab salam Kita kata marhaban Tulis tu jawab dia Marhaba Selamat datang dalam kitab ni dia terjemah bebas gitu ya. Tinggal poin-poin. Nombor tiga. Tulis nombor tiga. La ba'sa biqawlihi lirrajulil jalil fi ilmihi. Boleh kita ucap kepada orang yang terkemuka dalam bidang ilmu. Tok guru kita ke, tok syekh kita ke. Atau orang soleh dengan ibadat. Kita kata, Ja'alanillahu lahu fidaka. Au fidaka abi wa ummi. Allah Ta'ala jadikan saya ni sebagai penebus tuan Mana kalau orang nak ngenak ke Saya yang tebus Boleh kita kata lagi tu ha. Dali-dali tetap perkara ini adalah hadis yang saya cukup banyak Dan masyur Sengaja saya tidak sebutkan agar lebih ringkas Nawawi kata Nombor empat ha, Ini penting ni Etika percakapan wanita Tulis itu. Apabila seorang perempuan perlu untuk berbicara dengan yang bukan mahramnya. Bukan mahram mana bukan adik-adik dia, bukan keluarga dia. Dalam aktiviti jual beli atau yang lain daripada perkara-perkara yang dibenarkan bagi wanita untuk berbicara kepada kawan sejenisnya maka dia sepatutnya memberatkan nada bicaranya dan tidak berlemah lembutkan agar tidak timbul fitnah. Hmm. Jadi kalau laki-laki nak cakap dengan perempuan, Jangan duduk guna bahasa manja-manja. Eh awak. Cakap betul-betul apa yang kita nak. Ah, ha, saya nak beli ni. Berapa harga? Ai, ha, cakap gitu. Ini ingat mari duduk lembek tekok, lah. ini tak boleh. Ha? Janganlah tulayyinha. Mu jangan duduk melembutkan bahasa. Supaya tidak timbul fitnah. Imam Abdul Hasan Al-Wahidi rahimahullahu taala seorang ulama Syafi'i berkata dalam kitabnya Al-Basit mengatakan para ulama Syafi'i mengatakan bahawa wanita sepatutnya memberatkan maknanya mengeraskan suara dia apabila berbicara dengan laki-laki yang bukan mahramnya mana jangan duk lunak lembut gitu kerana itu akan menjauhkannya dari fitnah Demikian juga apabila berbicara dengan mahram yang memiliki hubungan mertua menantu Bolehlah kita cakap baik-baik Tidakkah anda lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mewasiatkan dengan wasiatnya kepada ummahatil mukminin, isteri-isteri Nabi. Padahal mereka adalah mahram abadi. Allah kata apa? Ya nisa'an nabi lastunna ak minan nisa in taqaitunna fala takhda'na bil qawli wa yatma'al ladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlam ma'rufa Wahai istri-istri Nabi kamu sekalian tidaklah seperti wanita lain kedudukan dia tinggi si Allah taala dia pula ibu bagi orang, -orang mukmin jika kamu bertakwa maka kamu janganlah tunduk tengok jangan jangan lunakkan dalam berbicara sehingga berkeinginanlah orang yang ada penyakit dalam hatinya dan ucapkanlah perkataan yang baik Suratul Ahzab ayat 32 Qul tu tulis tu kata Nawawi menurut saya tu kata Nawawi kata Nawawi rahimahullahu taala apa yang disebutkan oleh Al Wahidi tentang mengeraskan nada berbicara diperkuatkan oleh ulama-ulama Syafi'i yang lain Syekh Ibrahim Al-Marwazi daripada kalangan ulama Syafi'i. Ulama Syafi'i juga mengatakan caranya adalah dengan menutupkan belakang tangan ke mulutnya. Demikian juga ketika menjawab pertanyaan wallahu alam. Mana siapa mereka tutup mulut jangan nak suruh nampak bunyi kasar suara. Sementara itu yang disebutkan oleh Al-Wahidi tentang mahram yang memiliki hubungan mertua menantu sama halnya seperti orang lain. Maka pendapat ini lemah dan menyalahi pendapat para ulama lain. Metua menantu kenapa nak lembut nak, nak kasar-kasarnya dia tu tua kita. Dia menantu kita. Dia tak patah wuduk dengan kita. Ha. Kerana mahram sebut sama seperti mahram dengan hubungan keakraban dalam hal ini bolehnya melihat dan bertemu sedangkan tentang ummahatul mukminin mereka adalah para ibu yang haram untuk dinikahi dan wajib untuk dihormati sementara puteri-puteri mereka tetap halal untuk dinikahi wallahu alam Maknanya kesimpulan kita dalam bab ini dalam kita pekoh mana-mana pun suara wanita tak boleh di, dilunakkan. Lo ni gak wanita pakai duk menyanyi. Kita tak tak cerita tentang artis wanita, pelakon wanita. Enggak apa dipanggil. Wanita hodok melompat-lompat itu tak kira. Ustazah-ustazah ni pun. Hodok main TikTok ni, nak mengajar Quran dalam TikTok. Oh, uh, duduk main uh, main tajwid Tajwid juga mucu muluklah, lah, merah muka. Nak ngajar orang lelaki-lelaki. Bagi ini juga melanggar SOP syariat. Ha, dia kata gua nak lawai arus tu. Nampak kalut sangat Abu Anah mertaka di duduk pondok. Kita tidak kalut Tapi yang langgar SOP-nya ustazah-ustazah kita ni. Nampak orang panggil galak sangat. Kuat duduk iklan. Jadi kalau nak ngajar Quran, jangan silang jantina laki-laki pergi belajar dengan ustaz, perempuan belajar dengan ustazah, itu yang terbaik. Wallahu a'lam. Tamatlah perbincangan kita. Insya-Allah kita akan sambung lagi bab yang ke-17 Kitab Azkarin Nikah wa ma yata'allaqu bihi. Ah sudahlah wei. -we. Kitab zikir bacaan tentang perkahwinan dan perkara-perkara yang berkait dengannya insya-Allah kita akan sambung dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh